Lego satu, bola satu. Lego satu, bola satu. Go! Lego satu, bola satu. Lego satu, bola satu. Ada. Lego satu, bola satu. Lego satu, bola satu. Lego satu, bola satu. Dirasakan, diraba. Diraba. Lego satu, bola satu. Ayo. Lego satu, bola satu. Lagi, rasakan lagi. Ini Lego satu, bola satu. Yeay, ada kan? Yeay, betul. Terus. Oke. Oke, go, terus. Terus. Ya, terus. Ya, terus. Terus. Oke, terus. Oke. Oh. Terus. Ya. Terus. Terus. Ya. Terus. Oke. Go. Ya. Ya. Bunyikan. Dua, go. Cari simpan. Oke. Okay. Oke. Okay. Simpan. Oke. Okay. Good job. Lagi sayang. Oke. Okay. Oke. Okay. Oke, okay, cari lagi, satu lagi. Oh. Bunyikan. Bunyikan sudah. Bunyikan ayat. Oke. Okay. Terus, yes, terus, yes, come on.
Thank you.